Masih tunggu pagi. Itu tajuknya. Ya kan? Oh. Habis kan? Habis itu tajuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita manjat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya sama-sama dapat menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita. Kita dapat menaikkan salat subuh berjamaah dan seterusnya berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita, bermanfaat untuk dunia kita dan akhirat kita. Jadi minggu lepas kita telah membincangkan bagaimana iblis berjaya memperdayakan Adam alaihissalam dan istrinya Hawa, sehingga akhirnya mereka terjerbat dalam tipu daya tersebut dengan memakan buah yang dilarang. Ya, kita menyebut satu buah khuldi. Minggu lepas saya dah sebut yang beri nama buah khuldi itu adalah iblis. Al-Quran sendiri, Allah dalam Quran tidak pun beri nama pokoknya. Ya, cuma Allah mengatakan kepada Nabi Adam alaihissalam dengan Hawa, la taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu hampiri pohon ini. Okey, setelah Adam alaihissalam dan Hawa makan buah ya tadi. Ya. Setelah terlepas pakaian syurga daripada badan mereka. Sehingga mereka menutup aurat mereka dengan daun-daun yang ada dalam syurga. Ya. Dan kemudian keduanya diarah turun ke bumi itu. Ya. Maka timbullah penyesalan kepada Adam alaihissalam. Timbullah penyesalan kepada Adam dan Hawa. Dan terfikir macam ni nak menyatakan penyesalan tersebut. Macam kita nak minta maaf. Macam ni cara nak minta maaf tu. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajar mereka berdua. Ya, mengajar Adam dan Hawa satu kalimah. Ya. Yang disebutkan dalam surah Al-A'raf ayat 23, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mereka berdua berkata, wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Dan kalau Engkau tidak mengampunkan kami dan melimpahkan rahmat-Mu kepada kami, nescaya jadilah kami di kalangan orang yang rugi. Jadi ini merupakan doa taubat yang pertama yang dilafazkan. Ya. Yang diajar oleh Allah sendiri kepada Adam alaihissalam dan istrinya Hawa. Jadi timbul penyesalan. Inilah yang membezakan Nabi Adam dan istrinya Hawa dengan iblis. Sebab Adam dan Hawa tadi, mereka bukan berniat untuk nak mendurhakai Allah. Bukannya nak melawan Allah kerana sombong, kerana degil si. Kerana mereka dipedaya oleh iblis. Dan cara iblis mempedaya mereka sangat-sangat halus. Sangat terornya dalam mempedaya tadi. Sehingga Adam dan Hawa sedar diri duanya dipedayakan. Seperti mana yang telah kita bincang minggu lepas. Ya, Amadah aku cuma beri nasihat aja dengan kita dua. Mau ngikut si kan. Ya, kita dua mau makan buah tu, kita dua kekal jadi malaikat.
Namun kita dua, munsi kita dua akan dihantar ke dunia. Dunia susah. Kan? Jadi akhirnya terpedaya makan. Bila mereka ditegur oleh Allah, terus sedar, tersentak dengan kesalahan tadi, maka timbullah keinginan untuk bertaubat. Itulah lafaz taubat orang yang bersalah dan menzalimi diri sendiri. Terutama melalui makan minum yang haram. Dan itulah cara yang dilakukan oleh Adam AS dan Hawa yang menjadi contoh teladan bagi ahli syurga. Ya. Antara kandungan lafaz itu, pertama mengakui kesalahan yang dilakukan. Ya. Terlihat Nabi Adam dan Hawa tadi. Melalui doa ini, apa yang dapat dipelajari oleh kita? Yang pertama, mengakui kesalahan. Ya. Orang sombong, orang takabur, dia akan mau mengaku kesalahan. Ini yang membezakan Adam AS dengan Iblis. Iblis sih mau. Kan? Ya, tetap degil. Ya, bahkan ditanya Tuhan sebab apa kau semua sujud. Kan? Tapi jawab dengan penuh angkuh. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripadanya. Tapi Adam dan Hawa bila mereka sedar tentang kesalahan mereka, maka mereka mengakui kesalahan tersebut. Ya, ini menjadi contoh kepada kita. Sebab itu di antara satu syarat taubat ialah kita mesti mengakui kesalahan yang kita buat. Yang kedua, menyesal kesalahan tersebut. Rasa nyesal dengan kesalahan yang dilakukan. Tapi kalau manusia yang takabur, sombong, mesti adanya rasa nyesal. Ya. Bahkan dia bangga lagi dengan apa yang dibuatnya. Kan? Dia bangga lagi dengan maksiat. Dia bangga lagi dengan kesalahan. Kadang bangga lagi dengan jenayah yang dilakukan. Ya. Sebab itu, kita di antara syarat taubat ialah mesti menyesal di atas apa yang dilakukan. Bukan bangga. Ya. Kadang-kadang tu ada cerita orang dulu kan. Ya. Cerita-cerita tahun 90-an. Bila nyenangkan nembiak minum dak langkau cap apik ya. Sebotol dah mabok, dah terterap di jeraya. Dia orang tua tu niat. Kita orang tu sebotol dah mabok. Kami mari 10 botol lom papa katanya. Bangganya dengan maksiatnya tadi. Ya si boleh. Kan? Kita si boleh bangga dengan maksiat. Ya. Jadi syarat taubat mesti menyesal. Jadi dalam doa tadi mengajar. Menyesal dengan taubat yang dilakukan. Meninggal dan membuang segala kesalahan serta meletakkan kesalahan itu ke atas diri sendiri. Sambil menyatakan bahawa dia telah menzalimi dirinya sendiri. Kita kena berhenti. Bila kita mengakui kesalahan, kita menyesal kesalahan, berhenti dari kesalahan. Dan meletakkan kesalahan itu atas diri sendiri, bukan nyalah orang. Nabi Adam ni si adanya bila Tuhan murka dengannya, bila Tuhan negurnya, hanya madah aku sebenarnya si nak melawan tapi iblis tu mujuk aku. Ya. Kita dalam dunia tu ialah perangai kita. Kan? Di antara perangai kita ialah suka mengalih kesalahan kepada orang lain. Ya. Sahaja cikgu-cikgu tahulah siapa cikgu disiplin. Kan bila tangkap nembiak kena awak mula benda tu di sekolah. Kenapa awak melanggar disiplin? Ya. Dia mesti ngalih dengan kawannya. Bukan saya cikgu, kawan saya ngajak. Kan? Tanya kawan lagi, bukan saya, kawan saya ngajak. Yang best lagi, bila mak bapak ya pelan dengan anak. Anak saya bukan si bola, anak saya tu ngikut kawannya aja. Ya penyakit lah. Mun mak bapak dah panggil macam ya, hancurlah anaknya. Kan? Ya? Kan ada setengah mak bapak, nya si mau nerima hakikat anaknya bola, nya semua nerima hakikat anaknya melakukan kesalahan, nya semua nerima hakikat anaknya melanggar disiplin. Bila kena panggil, ya, hanya akan beri alasan anak saya tu di rumah bagus, baik seadanya bola. Tu nyengkut kawan. Itu penyakit. Ya. Kalau mak bapak macam dia, potensi anaknya untuk musnah hancur besar. Kan? Hanyut besar. Ya. Jadi, contoh kita kepada Nabi Adam tadi adalah dia meninggalkan dan mengakui kesalahan tersebut. Keempat, segera bertaubat dari kesalahan itu. Ya. Segera bertaubat dari kesalahan. Nabi Adam tadi dan Hawa
Ni si adanya nak nunggu berpuluh tahun di dunia tu baru nak taubat si. Serta dia melanggar kesalahan tersebut, nya segera nak bertaubat. Dan yang kelima, tidak berputus asa untuk beristighfar dan mengharapkan rahmat Allah yang selaku pintu syurga. Di mana istighfar, taubat itu merupakan jalan untuk mengembalikan kita semula ke jalan menuju ke syurga. Ya, yang merupakan langkah awal. Kita, kalau kita dah malah kesalahan, malah maksiat, langkah utama kita untuk kembali ke jalan yang membawa kita ke syurga ialah dengan beristighfar dan memohon ampun kepada Allah. Jadi kita dilarang untuk putus asa. Ya, di mana Allah Taala menegaskan, la taqnatu mir rahmatillah, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah Taala. Bahkan Allah menyuruh kita bertaubat, wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah seluruhnya. Artinya, orang yang beriman punya berpotensi terjerumus dalam kesalahan, dalam dosa, tetapi Allah menyuruh orang yang beriman untuk bertaubat. Ya. Dan pintu taubat itu sentiasa terbuka, kecuali dalam dua keadaan. Satu, bila roh dah dia ghairarah. Kalau kita nanggap orang sakaratul maut, nya biasa ada bunyi. Bunyi orang macam berdengkur. Berkuruh kata kita. Kadang-kadang kita nanggap orang ya, kadang-kadang cuma terutama bilanya sakit mendadak. Hanya kadang-kadang kena serang jantung ke apakah. Bunyi rock situ kan. Bunyi orang berdengkur. Kita kadang-kadang fikir, ya Rabbi, nang lelah nanya orang tu sampai berdengkur, berkuruhnya tu. Atau kadang-kadang kita madah macam bunyi ada lendir di tengkok, di geruknya tu. Ya. Dalam beberapa saat, dalam beberapa minit atau kadang-kadang sampai sejam, 2 jam sebelumnya meninggal ya. Nya berbunyi. Biasa orang yang menghadap sakaratul maut, orang yang tengah tenat ya, sakit kuat kata kita. Ya, bahasa kita Sarawak tu nak cerita orang yang sedang sakarat itu sakit kuat. Kan? Ya, kita akan dengar bunyinya. Dia dipanggil ghairarah. Ya, bunyi rrrr di situnya. Ya. Jadi kalau dah sampai saatnya taubat si diterima. Ya. Sebab waktunya dah nampak lah. Dah nampak malaikat maut datang. Nya ditunjukkan tempat tinggalnya di sini. Kan? Ya, ketika ia baru nak taubat, taubat time biasa diterima oleh Allah Ta'ala. Yang kedua, macam taubat Fir'aun. Fir'aun bilanya dah tenggelam, timbul dalam air, nyawa dah di ujung kata orang, baru nak mengatakan sekarang aku beriman dengan Tuhan, Musa dan Harun. Tapi Allah sih terima imannya. Yang kedua, ialah bila matahari terbit dari barat. Ya, itu alamatul qiyamah yang besar. Dan menandakan kiamat dah hampir gila dah. Dalam beberapa hari lepas siap kiamat berlaku. Ya, tapi terbit dari barat bukannya terbenam di timur sih. Yang terbit dari barat, terbenam di barat balik. Artinya sistem dunia tu, dah cakrawala tu, dah teratur lagi. Dan akhirnya berlakulah pelanggaran yang akhirnya ya, berlakunya kiamat. Kan? Ya. Lihat dalam surah Al-Insyiqaq. Ya, macam ni. Kan? Kiamat yang berlaku. Seluruh musnah. Bukan bumi aja. Matahari, planet-planet semua akan musnah. Kan? Jadi, bila dah matahari diterbit dari barat, waktu ya baru manusia nak beriman. Baru sedar. Tapi iman ketika itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita untuk menunjukkan kita merendah diri kepada Allah ialah dengan membanyakkan istighfar. Sebab itu Allah menyebut di antara ciri-ciri orang yang bertakwa, orang yang beriman apa dia? Mereka membanyakkan istighfar di waktu sahur. Waktu sahur, waktu kita sahur bulan puasa ya. Kan? Dia antara dia merupakan saat waktu yang terbaik untuk istighfar. Kerana Allah menyebut dalam Quran ada 2 ayat. Mereka itu pada waktu sahur istighfar. Mereka itu beristighfar di waktu sahur. Ya. Jadi namun kita orang nanya kita, apa bacaan terbaik untuk saya sementara nunggu orang bang? Kita datang masjid. Orang belum bang subuh, tak sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kan? Nunggu subuh 10 minit, 15 minit lagi. Apa yang perlu banyak dibaca oleh kita? Istighfar.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kan? Ya, panjang sikit. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Panjang lagi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya, okey. Jadi apa yang membezakan iblis dan Adam alaihissalam? Yang membezakan Adam dengan iblis, pertama, iblis durhaka kepada Allah karena takabbur, sombongnya, dan sifat engkarnya, dan dengkinya. Artinya dalam dirinya dah ada penyakit. Ya, dalam dirinya dah ada penyakit hati. Ya. Yang kedua, iblis tidak menyesal di atas kesalahannya. Ya. Bilanya sombong tadi, nya ada sifat yang kedua lagi, nya nak nunjuk kesombongannya. Nya si mau sama sekali. Apa tak lagi nak bertaubat. Sebab orang yang sifat takabur tu, satunya semua ngaku kesalahan. Yang keduanya semua dirinya turun, rendah. Ya. Kita kalau dalam hidup kita berjumpa dengan orang yang perangai macam ya, kita boleh lihat. Mati-matinya semua ngaku. Walaupun nya tahunya salah. Sebab egonya tinggi tadi, kalau nya ngaku kesalahannya, hanya rasa nya rendah orang, di bawah orang. Ya. Sedangkan itu bukan sifat mukmin. Kita kalau dah salah, okeylah saya ngaku salah, sekira kita sapakah, boskah, dan sebagainya. Jadi ini beza. Ya. Iblis, ya, dia melakukan dosa durhaka kepada Allah karena sifat takabur. Yang kedua, Adam alaihissalam pula, dia melakukan dosa bukan karena takabur. Tapi karena tipu daya iblis, dan tipu daya itu menggunakan sentimen kemanusiaan. Ingin nak kekal. Ya. Nak jadi malaikat kekal dalam syurga, si mau susah. Kan? Ya. Jadi nya terpedaya dengan tipu daya iblis. Bukan karena takabur. Kemudian yang kedua, iblis tidak mau bertaubat. Bahkan terus dengan kedurhakaan. Bahkan di hadapan Allah dia berjanjinya akan menyesatkan manusia. Tapi beza dengan Adam alaihissalam dan Hawa. Bila menyedari kesalahan tadi, dia mengakui kesalahan dan dia bertaubat dengan kesalahan tersebut. Ini membezakan. Jadi kalau kita nak ngikut contoh datuk kita Nabi Adam alaihissalam, ya, maka bila kita melakukan kesalahan, kita segera taubat. Menyesali, mengakui. Tapi kalau si mau ngaku kesalahan, siapa jadi contoh kita? Siapa ikutan kita? Ikutan kita ialah iblis. Ya. Jadi mun ada orang mula salah, kandangnya salah, tapi semua ngakunya salah, mencari helah macam ni untuk nyesik ngaku salah, padah dengannya kita tu nangik tolen-tolen ngikut perangai iblis. Padah macam dia dengannya. Mula salah bulan kita lagi kena lepaknya kan. Okey. Kemudian kita pergi seterusnya, Adam alaihissalam dihantar ke dunia bersama petunjuk Allah Ta'ala. Jadi setelah mereka, ya, makan buah tadi, ya, maka mereka berdua kemudiannya diturunkan ke dunia itu, bagaimana firman Allah Ta'ala, ya, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Allah Ta'ala berfirman, turunlah kamu semuanya. Dengan keadaan sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Dan bagi kamu disediakan tempat kediaman di bumi. Dan juga diberi kesenangan hingga ke suatu tempoh, yakni mati. Allah berfirman lagi, di bumi itu kamu hidup, dan disitulah juga kamu mati, dan daripadanya pula kamu akan dibangkitkan. Adam dihantar ke dunia bersama petunjuk. Allah Ta'ala menurunkan Adam dan Hawa ke dunia itu dengan bekalan. Bekalannya ialah al-huda atau petunjuk. Perkataan huda
membawa maksud peringatan, panduan dan pimpinan Allah kepada kehidupan hambanya di dunia, supaya sentiasa lurus dalam perjalanannya di atas as-siratal mustaqim yang akan membawanya ke depan pintu syurga. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma ijtabahu rabbuhu fataba 'alaihi wa hada. Qala bita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yudhillu wa la yashqa." Surah Taha ayat 122, 123. Kemudian Tuhannya telah memilih Adam dengan cara diberi taubat, taufik untuk bertaubat. Ya. Kemudian Allah Ta'ala memilih Nabi Adam tadi, summajtabahu rabbuhu fataba alaihi. Dia bertaubat. Lalu Allah menerima taubatnya. Allah yang mengajar kalimah taubat. Apa yang nak dibaca bertaubat. Dan ucapan taubat Adam dan Hawa tadi ucapan yang lahir dari keikhlasan. Ngaku salah, menyesal di atas kesalahan, berazam tidak melakukan lagi, mengharapkan rahmat Allah, mengakui bahawa hanya Allah lah yang boleh mendatangkan rahmat, memberi kejayaan. Kalau Allah tidak mengampuni, tidak memberi rahmat, ada siapa yang akan dapat nolong? Nescaya mereka berdua rugi. Maka dengan sebab ya, dari taubat yang ikhlas tadi, Allah menerima taubat kedua-duanya. Kemudian wahada, Allah memberi petunjuk. Ya. Lalu Allah menerima taubatnya serta diberi petunjuk atau pimpinan. Allah berfirman lagi, turunlah kamu berdua, yakni Adam dan Hawa dari syurga ini, bersama-sama dalam keadaan sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Musuh di sini yaitu dengan iblis. Iblis pun disuruh turun, kan? Dan manusia dengan iblis itu adalah saling bermusuhan. Ya. Kemudian jika datang kepada kamu semua petunjuk dariku, maka sesiapa yang mengikuti petunjuk itu nescaya dia tidak akan sesat dalam perjalanannya. Apa petunjuk? Yaitu Allah mengutuskan Nabi dan Rasul. Ya. Petunjuk itu datang dengan melalui Nabi dan Rasul yang menerangkan kepada manusia siapa Tuhan yang sebenarnya, bagaimana mengabdikan diri kepada Tuhan yang sebenarnya, bagaimana ibadah kepada Tuhan yang sebenarnya. Yang mengajar kita di dunia itu halal dan haram. Ya. Kita semua ni kita tahu. Dan kalau setiap orang ya, madah dirinya dapat petunjuk, nyamulah tu saya tu dapat petunjuk Tuhan. Maka akhirnya kita tu macam-macam. Seorang madah untuk saya dihalalkan minum arak. Seorang madah haram. Hancurlah kita. Jadi Allah mengutus Rasul, Nabi-Nabi dan Rasul, dan manusia wajib mengikuti mereka. Segala panduan petunjuk daripada Allah turun melalui mereka. Jadi sebabnya kita lihat jelas. Sebab itu semua Nabi-Nabi dan Rasul, dari segi akidah, tauhid, semua sama, nisi ada beza. Ya. Nisi ada Nabi Nuh datang aja lain Tuhannya. Nabi Hud datang lain Tuhannya. Nabi Allah Shu'aib lain Tuhannya. Nabi Musa datang lain Tuhan. Semua sama. An ya'budullah wajtanibut taghut. Semua Nabi-Nabi datang membawa satu akidah. Mengajar manusia, menyuruh manusia untuk beribadat ke Tuhan yang satu. Dan menjauhi taghut, sembahan-sembahan yang lain. Daripada Nabi Adam alaihissalam hingga Nabi yang terakhir, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi kalau ada yang membawa yang lain, itu sesat. Dalam syariat ada perbezaan sikit-sikit cara ibadah, tapi sejauh sedikit beza, kan? Okey. Kemudian katanya, kemudian jika datang kepada kamu semua petunjuk daripadaku. Jika datang petunjuk, apa petunjuk tadi? Nabi-nabi dan Rasul yang Allah utuskan. Ya, yang diturunkan kepada mereka wahyu, dan ada nabi-nabi Rasul yang diberikan kepada mereka kitab.
Maka sesiapa mengikuti petunjukku, maka dia tidak akan sesat dalam perjalanan hidupnya. Artinya siapa yang mengikuti ajaran yang dibawa oleh Nabi-Nabi dan Rasul. Ya. Dalam konteks kita umat Islam, kita berpegang dengan apa yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berpegang dengan Al-Quran, berpegang dengan sunnah, nescaya dia tidak akan sesat dalam perjalanannya hidup di dunia itu. Dan ia pula tidak akan menderita kecelakaan azab sengsara di dunia dan di akhirat. Artinya, kalau ikut petunjuk, ya, memenuhi fungsi tujuan dia dihidupkan, diciptakan di muka bumi itu, dia tidak mensyirikkan Allah, ya, dia mentauhidkan Allah, dia taat kepada Allah, dalam ibadahnya mengikut apa yang diajar oleh Allah dan Rasulnya, maka dia tidak akan beroleh kesengsaraan di akhirat. Apa maksudnya? Maksudnya dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Ya, artinya dalam syurga ini ada kesengsaraan. Ya, dalam syurga tidak ada kesengsaraan. Demikianlah hakikat perjalanan hamba Allah di dunia yang wajib dipahami oleh anak cucu Adam. Petunjuk Allah adalah panduan hidup hambanya yang wajib diikuti di dunia yang penuh dengan fitnah dan kegelapan ini. Bimbingan petunjuk Allah Subhanahu wa taala di atas as-siratal mustaqim, yakni jalan yang lurus secara berterusan, hendaklah dijadikan panduan sama ada dunia, di alam kubur, di alam mahsyar, sehingga ke depan pintu syurga. Allah taala berfirman, "Qul nahbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni huda, faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun." Maksudnya kami berfirman lagi, turunlah kamu semuanya di syurga ini. Kemudian jika datang kepada kamu petunjuk dari aku, yakni melalui rasul-rasul dan kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka, maka sesiapa yang mengikuti petunjukku ini, nescaya ia tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap mereka dan mereka tidak pula akan berduka cita. Jadi Allah menyuruh Adam dan Hawa turun di bumi, dan Allah mengingatkan Adam dan Hawa dan seluruh anak cucunya. Artinya kita itulah termasuk kita tu, ya. Allah jika datang kepada kamu petunjuk, apa dia? Apa yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul. Kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka, ya. Nescaya ia tidak akan ada kebimbangan terhadap mereka. Di sini ada wala khaufun. Fala khaufun alaihim, tak akan ada perasaan takut. Apa maksud tidak ada perasaan takut tu? Artinya di akhirat kelak. Ya. Yang disebutkan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tidak ada bergunanya harta benda dan anak pinak yang banyak di padang mahsyar kelak, melainkan orang yang menghadap Allah dengan biqalbin salim, dengan jiwa yang sejahtera. Artinya si ada rasa takut sebab kalau sedang mula salah apa nak takut tu kan? Artinya di akhirat dia tidak takut dan mereka pula tidak berduka cita. Sebab apa tidak berduka cita? Sebab gembira. Kenapa gembira? Dimasukkan ke syurga. Syaratnya di dunia mengikut petunjuk, ya, yang dibawa oleh para nabi dan para rasul, dan berpegang teguh dengan kitab-kitab yang mereka bawa, dengan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks kita pegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lari dari itu kita sesat. Lagi-lagi zaman kita tu. Zaman kita tu ajaran sesat macam-macam timbul. Ya. Ajaran tu bukan ngajak kita minum arak pun. Bukan ngajak kita untuk direct nyembah patung sih. Tapi aliran-aliran yang kelihatan Islamis. Aliran-aliran yang kelihatan seolah mendekatkan kita dengan Allah. Kan? Ya. Tapi menyeleweng. Kita aja dalam YouTube. Kan? Ya. Hakikat Muhammad. Kan? Kita semayang tu, okey, kita rokok adalah alif. Kan? Ya. Sujud. Kemudian artinya kita sembahyang tu adalah Muhammad. Pas ya?
Setengahnya lagi si wajib semayang. Sebab dah sampai kepada ilmu hakikat. Dah sampai kepada ma'rifat. Si wajib semayang. Semua kelihatan agama. Kemudian amalan-amalan agama dilakukan secara yang batil. Ya, pergi kubur, cium nisan, minta kepada walam kubur. Ya, yang melakukan tu bukan nembiak yang tengah hing. Bukan nembiak yang tengah palau si. Saban, berjubah, kan? Ya. Jadi kita banyak. Kemudian ada lagi macam ilmu apa? Ajaran sihak, kan? Ya. Sihak, apa lagi? Abraham, apa? Milah Ibrahim, milah Abraham, kan? Ya. Qadiani, kan? Ajaran Qadiani, ya, yang mengatakan Mirza Ghulam Ahmad tadi mula-mula jadi Imam Mahdi, pasiagan Nabi Isa, last kali Nabi. Nyasi bedah Rasul, Nabi je. Okay, orang kita pun banyak terpedaya. Nak ajaran pelik-pelik yang dulu dalam YouTube, yang kita tengok dulu pernah seorang perempuan. Kan, yang ngembak ajaran dia tadi, apa nama ajaran, seingat saya, yang perempuan dulu. Kan, yang Melayu ngaku dirinya Nabi, orang Melayu. Kan, Indonesia pun ada juga yang ngaku dirinya Nabi. Kan, banyak. Dan terbedaya. Jadi kita pegang dengan Quran dan Sunnah yang diajar oleh ulama-ulama yang mu'tabar, kan, yang dijelaskan oleh ulama-ulama mu'tabar dalam kitab-kitab tafsir mereka, huraian hadis-hadis mereka. Okay, kalau kita pegang, kita akan selamat di akhirat kelak. Apa yang dimaksudkan dengan tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap mereka, yaitu tidak merasa takut dalam perjalanan hidupnya, sama ada di dunia, di alam kubur, dan pada hari kebangkitan di padang mahsyar. Manakala mereka tidak berduka cita, yaitu tidak lagi perlu berduka cita terhadap anak dan isteri mereka, terpaksa ditinggalkan di dunia. Karena Allah sentiasa menjaga mereka. Apabila di akhirat nanti, mereka termasuk di kalangan orang yang menjadi ahli syurga. Firman Allah Ta'ala, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ini di akhiratlah mereka itu dijemput oleh Allah dengan firman-Nya. Silalah masuk ke dalam syurga, tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap kamu dan kamu pula tidak akan berduka cita sama sekali. Dan ini bila di dunia berpegang teguh dengan petunjuk yang Allah turunkan melalui Rasul, melalui kitabnya, maka di akhirat tidak kebimbangan. Allah mengatakan udkhulul jannah, masuk syurga. Bila dah masuk syurga, la khaufun alaikum, ni ada takut lagi dah. Tidak azab. Wala antum tahzanun, kamu pula si duka cita. Dah masuk syurga nak duka cita apa kan? Ya, tentulah gembira dengan penuh nikmat. Seperti yang diterangkan dalam ayat yang lain. Demikianlah ayat yang menjelaskan tentang maksud tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap mereka. Dan mereka tidak lagi berduka cita. Mereka akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam syurga. Anak cucu Adam dikehendaki supaya melazimi petunjuk Allah. Yang sentiasa berpegang teguh dengan petunjuk Allah melalui para rasul yang membaca ayat-ayat Allah kepada mereka. Firman Allah Ta'ala, Ya Bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakussuna alaikum ayati famanittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim walahum yahzanun. Maksudnya, wahai anak-anak Adam, kita tu lah kan, kecuali menyesik masa dirinya anak Adam, mengikut teori Darwin, dia keturunan kerak kan, berok kan, punya masa dirinya keturunan berok, bukan masuk dalam seruan tu. Tapi kita yang anak cucu Adam mengaku kita ada keturunan Adam, ayat tu dituju kepada kita. Wahai anak-anak cucu Adam, jika sekiranya datang kepadamu oleh para rasul dari kalangan kamu, menceritakan kepada kamu akan ayat aku, itulah petunjuk Allah, maka sesiapa yang bertakwa dan selalu memperbaiki cara hidup. Siapa yang bertakwa, pegang teguh dengan ajaran Allah, wa aslaha, dia selalu memperbaiki diri. Kita manusia kan salah, lupa, kadang-kadang terjebak dalam kemaksiatan, dalam perkara dosa, tapi sentiasa bertaubat. Usaha untuk
memperbaiki diri, fala khaufun alaihim, maka tidak ada takut untuk mereka, walahum yahzanun, dan mereka juga tidak bertukacita dengan apa-apa azab dan kesengsaraan. Petunjuk Allah adalah roh bagi kehidupan seseorang individu atau pemandu dalam perjalanan di atas jalan yang lurus. Tanpa petunjuk Allah, seseorang individu tidak akan mampu untuk berdiri di atas as-siratal mustaqim. Itulah antara rahsia doa yang wajib ke atas setiap hamba yang mendirikan salat, yang dibaca berulang kali, ihdinas siratal mustaqim. Kita nak menunjukkan betapa pentingnya petunjuk daripada Allah, ya, dan pentingnya kita berpegang teguh dengan petunjuk ini, sehingga diulangi dalam salat kita ayat daripada suratul Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus. Yang saya katakan tadi, dalam hidup kita itu banyak jalan di hadapan kita. Kita nak Allah Ta'ala tunjuki kita jalan yang benar, yang betul-betul membawa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah petunjuk Allah yang memimpin Adam alaihissalam dan Hawa, bermula dari keluarnya dari pintu syurga ke dunia ini, sehingga dikembalikan semula ke pintu syurga. Firman Allah Ta'ala, udkhuluha bisalamin, dzalika yaumul khulud. Maka dipersilakan dengan dikatakan, masuklah kamu ke dalam syurga dengan sejahtera. Demikianlah hari yang bermulanya kehidupan yang kekal. Jadi, bila orang berpegang teguh dengan petunjuk Allah, ya, dia akan kembali semula ke tempat di mana bermulanya Adam dan Hawa, yaitu syurga. Ya. Anak cucu Adam dipimpin oleh petunjuk Allah dalam perjalanannya di atas as-siratal mustaqim, di atas sepanjang hidupnya, sejak baligh hingga ke pintu syurga. Mereka berhadapan dengan pelbagai rintangan dan fitnah di dunia ini dengan selamat dan dapat menjauhkan diri dari neraka jahanam. Akhirnya mereka akan disambut oleh penjaga syurga dengan ucapan, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Siapa berpegang teguh dengan petunjuk yang Allah turunkan, berpegang teguh dengan apa yang dibawa oleh Rasul, berpegang teguh dengan kitab yang Allah turunkan melalui Rasul, mereka akan kembali ke syurga, disambut oleh penjaga-penjaga syurga dengan ucapan salamun alaikum. Tangga tu kan? Ini si ada. Kalau penghuni neraka, rasakanlah oleh kamu akan neraka ini. Akan azab ini. Tapi ahli syurga disambut dengan salamun alaikum. Artinya, selamat sejahtera ke atas kamu, wahai ahli syurga. Berbahagialah kamu. Maka silalah masuk ke dalam syurga ini dengan keadaan kekal kamu di dalamnya untuk selama-lamanya. Ya, jadi ucapan para malaikat itu sendiri pun merupakan ucapan yang membahagiakan hati setiap yang mendengar ucapan tersebut. Tapi ucapan ahli neraka, penghuni penjaga neraka, ucapan yang menyeksa jiwa. Bukan saja seksaan fizikal, tapi jiwa pun disiksa. Ya. Yang dikatakan oleh mereka, apa dia? Rasakanlah oleh kamu. Kan? Ya. Dalam surah apa? Rasakanlah. Zuku azaban nar, kata malaikat. Rasalah oleh kita neraka tu. Ya, ia masuk neraka. Kan? Ucapan yang menyakitkan kita kan. Dahlah sengsara neraka. Dipadah lagi, rasa kau. Macam kita lagi kecil, mari bila guguk kan, berdebub guguk, mak kita melarang, rasa kau, kan. Oleh kau katanya. Tambah lagi ujung, oleh kau katanya. Ayahnya ngusok-ngusok, berasa berisik, berapi daun bulu, kau sakit, saya dah kunjuruh, puh katanya. Ya, jadi beza dengan ahli syurga disambut dengan ucapan yang mengembirakan, ahli neraka disambut dengan ucapan yang menyakitkan. Diajak untuk pagi itu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis tu.